awal, satu kemalangan berlaku membabitkan sebuah kenderaan dan sekumpulan lembu yang keluar secara tiba-tiba untuk melintas jalan. Difahamkan insiden itu dirakam sekitar jam 4.50 minit petang Rabu lalu. Menerusi rakaman dashcam, kenderaan tersebut dilihat tidak sempat untuk mengelak daripada melanggar haiwan tersebut yang keluar secara mengejut. Difahamkan dua ekor lembu yang terbabit dalam kemalangan itu mati manakala pemandu dan penumpang kenderaan terbabit terselamat. Rata-rata warga net berpendapat kejadian tersebut berlaku kerana terdapat pihak bertindak menghalau lembu itu sehingga menyebabkan haiwan berkenaan berlari dengan pantas ke jalan secara tiba-tiba. Berikut adalah rakaman dashcam yang tular.